Baik, kembali di MSI dan kita janjikan tadi nak berkongsi keselamatan penghuni kediaman, bangunan tinggi dan apakah mungkin yang paling praktikal agak-agak seharusnya untuk keselamatan kita bersama seisi keluarga. Ya, ini untuk meningkatkan lagi usaha bagaimana keselamatan itu perlu diberikan perhatian di uh, kadang-kadang kondominium, pangsempuri hmm. dan sebagainya. Baik, kita nak teruskan uh, perbincangan ini bersama dengan tetamu kita iaitu Profesor Madya Surveyor, Dr. Irwan Muhammad Ali. Jabatan Pengajian Alam Bina dan Teknologi, Fakulti Alam Bina UiTM Cawangan Perak. Assalamualaikum, Selamat Dr. Betul-betul. Itu tadi bila kita tengok banyak kes dilaporkan memang sedih. Teman-teman anak yang jatuh ya di tingkat yang tinggi. Yeah. Jadi, um, kalau ikutkan uh, secara asasnya, macam mana doktor melihat uh, di mana kekurangan dan kesilapan? Uh, mungkin bila semua bangunan ada sijil kelayakan diduduki, tapi mungkin ada ubah suai atau apa saja yang menyebabkan ia mengundang tragedi, Doktor? Ya. Yeah. Baik. Uh, pertama sekali berkenaan dengan uh, kesihatan hmm. khususnya untuk bangunan uh, tinggi ataupun berbilang tingkat ni uh, tidak ada sebarang ketetapan hmm. yang ditetapkan dalam dari segi perundangan ataupun mana-mana pihak berkuasa uh, tempatan ataupun kerajaan sekalipun untuk menetapkan contohnya mewajibkan pemasangan jeriji hmm. untuk tujuan keselamatan. Sebab itu adalah uh, pilihan tetapi uh, sekiranya kita mengambil inisiatif uh, apabila menduduki rumah ataupun kediaman uh, bertingkat ni uh, mengambil aspek uh, meningkatkan aspek keselamatan khususnya bagi yang berkeluarga adalah sesuatu yang perlu diambil uh, pertimbangan yang sangat sangat pentinglah yang yang tinggilah ya hmm, dan banyak sebenarnya kita nak bincangkan uh, tadi kata ada perundangan dan sebagainya. Kata. Ada juga kadang-kadang bila kita dah beli rumah, hmm. pemaju kadang-kadang tak bagi nak pasang lah dengan hmm. apa, faktor kata tak cantik dan sebagainya. Itu nanti kita akan bincangkan. Ah, mungkin ha. perjanjian kan? Asal Betul. duduk itu. Tapi kita nak tinjau uh, bagaimana situasi kerja mahu hmm. tinggi untuk kefahaman kita bersama. Rumah Antara kawasan yang selamat untuk didiami, namun kini harus diberi perhatian oleh penghuninya. Sepanjang tempoh 3 tahun dari 2021 hingga tahun 2024, sebanyak 24 kes kanak-kanak dilaporkan terjatuh dari bangunan. Baru-baru ini Tular mengenai seorang kanak-kanak berusia 2 tahun maut selepas dipercayai terjatuh daripada tingkat 7 di kawasan perumahan awam di Putrajaya. Tidak lama selepas tragedi itu, satu lagi kejadian sama dilaporkan melibatkan kanak-kanak perempuan berusia 7 tahun maut selepas terjatuh dari tingkat 29 sebuah kondominium di Puchong. Rentetan kejadian ini Tim Malaysia hari ini membuat tinjauan di beberapa kediaman bertingkat di sekitar Lembah Kelang bagi melihat sejauh mana tahap keselamatan di kediaman bangunan bertingkat. Tinjauan pertama kami di rumah flat sekitar Ampang. Di kaki lima setiap tingkat bangunan rumah dipenuhi barang-barang simpanan yang boleh digunakan. Ada juga barang yang boleh dibuang tetapi hanya disimpan dan terbiar begitu sahaja. Selain itu, ada juga baju diampayan yang tergantung di luar lampu rumah. Paling mencuri perhatian lengsa kamera, ada pula kanak-kanak yang bermain basikal di koridor. Ketika melihat situasi ini, pelbagai masalah yang bermain dimindah ketika itu. Barang yang terbiar ini boleh mengganggu laluan penghuni lebih-lebih lagi jika berlaku kecemasan. Bukan itu sahaja kanak-kanak juga boleh terdedah dengan risiko untuk terjatuh dari bangunan jika mereka lasak dan cuba untuk memanjat barang tersebut. Tinjauan kedua kami di lokasi berdekatan melihat keadaan di sebuah rumah flat yang lebih kemas dan teratur. Tiada barang yang diletakkan di depan rumah mungkin kerana jalannya yang sempit. Namun tetaplah meninggalkan barangannya rosak di koridor. Persoalannya Adakah wajar barang yang tidak digunakan ini ditempatkan di kawasan kaki lima? Tak setuju lah. Sebab memang bahaya untuk budak-budak. Budak-budak ni tak ada akan ada fikiran. Jadi, orang kalau nak lompat ke main lompat-lompat kan, macam tu orang mana fikir bahaya ke tak bahaya kan? Cucu kita kan tak boleh letak yang temba, apa tu barang-barang yang berbahaya dekat cermin ke apa ke Uh, bagi pendapat saya, tak wajar lah sebab benda tu agak membahaya. Lagi-lagi sekarang ni kebanyakan orang letak sampah ke apa, benda-benda almari ke apa, semua nak letak kat depan tembok, tak kerti nak pergi buang terus. So benda tu agak bahaya. Lagi-lagi budak dia tak pandai, tak panjang akal nak berfikir. So dia orang panjat, dia orang terjun. Pada pendapat saya lah, kita orang punya, uh, pada CMB uh, uh, pun dah lama bagi macam larangan kepada penduduk untuk jangan letakkan sebarang barang-barang uh, di kawasan kaki lima ke apa. Saya berada di sekitar Ampang di salah sebuah flat. Anda bayangkan saya membuat tinjauan di sini, saya dapat lihat ada sebuah meja yang diletakkan di sini dan beberapa buah kerusi, kerusi panjang, kerusi panjang, kerusi panjang diletakkan betul-betul di tepi koridor, tempat pejalan kaki, orang lalu lalang di sini anda bayangkan. Jika kanak-kanak menarik, menarik kerusi ini ke tepi dan bermain-main di sini dan jatuh. Anda bayangkan di tingkat 8 sekarang ni. Jika jatuh, bagaimana? Siapa yang harus dipersalahkan? Keselamatan kanak-kanak di kediaman bertingkat harus dititik beratkan. Oleh itu, siapa yang harus bertanggungjawab jika berlaku sebarang kejadian yang tidak diingini? Bila anak tak ada depan mata, saya akan tanya, mana, mana ni, mana ni? Ha, ah, jadi nak main, main depan rumah, saya nampak. Kita kena jaga anak-anak kita, anak-anak kesayangan kita. So untuk kita sebagai masyarakat kena alert lah benda tu so, Kita parent lah kena main peranan Kita tak boleh salahkan keadaan ataupun orang lain ataupun jiran Jika ada sesuatu berlaku sebab itu tu tanggungjawab utama kita sebagai ibu bapa. Meskipun banyak kejadian yang berlaku sebelum ini, Namun perkara ini masih berulang kali terjadi. Masyarakat seharusnya tidak memandang enteng dengan isu kanak-kanak jatuh dari bangunan tinggi kerana nyawa mereka sangat bernilai untuk masa depan kita. Itu paparan yang memperlihatkan banyak sebenarnya uh, apa, faktor yang akan menyumbang kepada kejadian-kejadian uh, yang tidak diingini. Mungkin yeah. doktor bila tengok tadi um, laporan tersebut banyak sekali yang ingin dikatakan. Ha, empat kali doktor berkata Empat kali ya. Awak kira eh? <laughs> Tersenyum. Uh, tersenyum. Uh, tersenyum. Uh, Siblis nampak dia di situ. Walaupun sungguh-sungguh cuma empat tingkat kan uh, tapi dia punya bahaya itu tak yeah. boleh nampak daripada cuma nampak jeriji yang mungkin dah rapuh, hmm. dah reput semua. Macam mana yeah, melihatnya yeah. yeah. uh, ketidakcadaan keadaan keselamatan ini doktor? Yeah. Uh, untuk kita melihat secara holistik, yeah. masalah ini adalah berpunca daripada uh, unit kediaman yang dah sedia ada kecil. Dan mm -hmm. kekurangan tempat penyimpanan, jadi menyebabkan uh, penghuni mengambil jalan mudah dengan meletakkan barang-barang di laluan. koridor rumah, di mm. ruang laluan. Dan kalau kita lihat daripada gambar tadi, memang sangat membahayakan, terutamanya kanak-kanak. Mm. Untuk yang... Uh, penghuni kategori dewasa ni dia boleh berfikir dengan mm -hmm. dengan matang. Yeah. Cuma bagi kanak-kanak dia akan beranggapan itu adalah sebahagian daripada permainan. Yeah. Jadi benda ni perlu diberi uh, perhatian yang serius terutamanya ibu bapa untuk supaya mengelakkan melonggokkan ataupun menempatkan barang-barang di sekitar kawasan uh, koridor yang boleh yeah. menghalang laluan. Mm -hmm. Termasuk pihak pengurusan perlu mengambil inisiatif yang proaktif dengan melaksanakan penguatkuasaan. Ah, ha, contohnya melarang meletakkan barang-barang ni di, di di kawasan-kawasan uh, hmm. macam kita lihat dalam hmm. dalam video tadi. Tapi tadi uh, salah seorang daripada penduduk kata, oh, kita dah apa bagaimana satu mereka pun telah membilarangan dan sebagainya Betul. tapi tetap juga berlaku. Adakah hmm. ini kita perlukan satu perundangan yang lebih besar lagi mungkin adanya yang lebih ketat lagi sebenarnya. Berbanding kita mengharapkan oh di tempat kediaman itu perlu ada hmm. ini dan sebagainya sebab kes dah banyak ni doktor. Hmm. Kerjasama di, kal di kalangan penghuni itu sangat penting. Hmm. Uh, kerjasama dan juga uh, apa ni dia punya tahap keprihatinan dan sekiranya pihak pengurusan dan juga gagal mencapai kata sepakat dengan penghuni, hmm. maksudnya pihak berkuasa tempatan perlu hmm. ataupun agensi kerajaan yang berkaitan hmm. perlu mengambil peranan lah. Untuk memberi nasihat Supaya Ataupun dari segi perundangan Untuk memastikan Kejadian-kejadian Ataupun statistik Yang kita lihat tadi Tidak menjadi Semakin meruncing Baik Kalau ada luahan Kalau ada perkongsian Ataupun cadangan Boleh komen di Facebook MHI Dapat kita berkongsi Mungkin ada perkara yang Anda rasa Mungkin trauma Ataupun anda rasa macam Betul-betul dah tak hilang sabar ya? Sebab kadang-kadang Di kawasan laluan tu Diletak macam Suatu benda yang Bertingkat ya? Jadi anak kecil itu Boleh naik Dan mungkin nak Tengok di bawah akhirnya terjatuh itu uh, baru tingkat 4, tingkat 5 bayangkan di tingkat yang lebih tinggi uh, kan. Lebih tinggi, kan? Hmm. Okey, kalau anda ada sebarang cadangan perkongsian ataupun nak sempat ambil gambar ke boleh kongsikan kami. Untuk kita raikan. juga boleh telefon di 03-2201-7954 untuk kita cari solusinya. Yeah. Hmm. Okey, mungkin um, berdasarkan laporan tadi, uh, banyak sebenarnya yang kita dapat saksikan hmm. dari segi daripada bagaimana rasa tanggungjawab orang Betul. di sekitar Kan, uh, meletakkan barang-barang di laluan tersebut tapi kalau kita tengokkan pun sebenarnya banyak lagi yang diperkatakan mungkin um, apa yang sebenarnya yang perlu kita beri uh, kepada penduduk-penduduk di pangsa purung ini, kondominium ini bahawa um, aspek keselamatan itu adalah uh, satu benda yang sangat besar bila betul. kita berada pada, kira, kalau duduk kat tanah tu lain ha, kan? ha, betul. Ha. Hmm. kesedaran itu sangat, sangat penting lah hmm dan sekiranya penghuni tidak memiliki kesedaran yang tinggi mm. jadi bermaksud masing-masing mengambil uh, bersifat pentingkan diri sendiri inilah seperti yang kita lihat inilah. Mm. dan secara tidak langsung dia akan menjejaskan keharmonian dalam kehidupan kita sebagai jiran mm. uh, kita melihat jiran ini ada yang setengah-setengah memasang uh, grill memasang pagar, pintu khas laluan mm. untuk, untuk laluan ke rumah dia mm. dan ini menyebabkan Uh, situasi yang tidak harmonilah di khususnya di kawasan perumahan yang sebegini. Hmm. Bagi bangunan memang uh, dah lama kan apa ruang penambahbaikan yang ada. Bangunan hmm. tinggi ni bangunan baru ni mungkin uh, ada banyak ialah penambah rezeki pacet eh, kewangan untuk ada spesifikasi yang praktikal. Hmm. Tapi hmm. bangunan lama memang dah wujud katakan ada tahun-tahun <laughs> masih ada kan. Uh, mungkin tak ada maintenance yang dilakukan. Betul. Ya. Hmm. Antara masalah untuk uh, bangunan yang dah kita kategorikan sebagai berumur ni, masalah hmm. utama dia adalah kekangan dari segi peruntukan keuangan untuk melaksanakan kerja-kerja penyelenggaraan hmm. di samping dana-dana penyelenggaraan ini sepatutnya diperolehi daripada uh, uh, yuran yang dikenakan kepada hmm. penduduk tapi ini pun satu masalah juga kadang-kadang ada penduduk yang agak culas untuk membayar uh, yuran uh, penyelenggaraan menyebabkan pihak pengurusan tersepit dan pihak pengurusan terpaksa memotong certain budget jadi pihak pengurusan terpaksa melaksanakan kerja berdasarkan kepada prioriti hmm. keutamaan dan kita melihat apa yang kita melihat uh, sekarang ni. kalau kita lihat bangunan-bangunan tinggi khususnya rumah kediaman ya. kebanyakan dalam keadaan yang tidak terurus. Baik. Hmm. Kita mendapat respon uh, daripada kita punya perbincangan kita nak bacakan sedikit ada pandangan yang diberikan oleh penonton Malaysia hari ini iaitu antaranya Zinatman. saya cadangkan semua skim rumah yang akan dibina mestilah dipasangkan uh, dari g besi dari awal konsep pembinaan dan grill dikunci oleh ibu bapa dan disimpan di tempat yang selamat dan Amin Nurudin berkongsi ejakis setiap blok ha, harus ha, sentiasa komunikasi ha, dengan baik bersama puhudi lain memastikan keadaan sentiasa selamat hmm. dan saya nak bagi satu gambaran juga kadang-kadang uh, mengenai itu mungkin uh, ke tempat lima tingkat saja tak ada lift ya? mm -hmm. tapi dia punya tangga tu uh, memang saya tengok kadang-kadang eh, berlubang mm -hmm. kemudian ada macam pecah-pecah jadi kadang-kadang walaupun tak jatuh ke bawah tapi boleh berlongsut betul sekarang, ha, dalaman itu sendiri saya ada pengalaman melaksanakan uh, audit keselamatan untuk bangunan berbilang tingkat. Apa yang dapat kita perhatikan, kita melihat kawasan laluan tangga ini sepatutnya bila berlaku kecemasan, inilah laluan uh, utama yang, laluan akhir lah. Jadi sekiranya laluan ini dipenuhi dengan barang-barang yang tak terpakai, yang terbuang dan juga keadaan yang seperti yang uh, apa, dimaklumkan tadi, keadaan yang tidak sekata ataupun rosak hmm. dan kita melihat biasanya juga kita melihat handrail hmm. yang kadang hmm. juga berkarat ya, dan ada juga kes kanak-kanak uh, ataupun even orang dewasa pun hmm. mengalami kecederaan disebabkan oleh keadaan uh, hmm. fizikal uh, bangunan ini yang, yang agak uzur. Hmm. Um kita nak sentuh juga bagaimana pemasangan jeriji itu. Kalau misalnya kata tadi cadangan kata skim kalau dah beli beli rumah tu dah siap ada dah. Hmm. Tapi sekarang ni kalau kita pemasangan sendiri tu kita beli buat sendiri ke ataupun bagaimana sebenarnya adakah itu perlu melalui satu proses yang sukar ke ataupun bagaimana? Dia tertakluk kepada uh, persetujuan pihak pengurusan hmm. uh, bangunan. Sekiranya dibenarkan perlulah mematuhi syarat-syarat yang ditetapkan. Dan jeriji ni dia agak agak ni sikit disebabkan oleh kita perlu mematuhi syarat-syarat yang ditetapkan oleh pihak uh, uh, bomba. Yeah. Uh, ada syarat-syarat yang tidak membenarkan pemasangan jeriji sebab bila ada kita fix jeriji di rumah kediaman so dia akan menyebabkan masalah bila berlaku kebakaran pula. Yeah. Hmm. Jadi ada masalah, uh, masalah lain hmm. yang perlu dikekang di juga lah. Hmm. Jadi tetapi dengan inovasi yang ada sekarang ni, terdapat pelbagai uh, pilihan hmm. alternatif lain yang boleh digunakan sebagai alat untuk uh, perlindungan lah, keselamatan hmm. di, especially di kawasan uh, balkoni bangunan. Mungkin hmm. Puan Menteri Doktor ada undang-undang uh, yang seragam buat masa ini untuk setiap unit hmm. kediaman? Ya. Buat masa ni, uh, kita terikat kepada, Uh, akta yang berkaitan uh, UBBL tetapi ini kebanyakan di peringkat uh, reka bentuk hmm. dan juga pematuhan uh, yang berkaitan dengan keselamatan yeah. dan juga ada certain akta-akta yang berkaitan uh, strata management ini berkenaan dengan hak milik bangunan berstrata dan juga uh, saya juga ingin uh, mengesyorkan agar uh, pematuhan kepada uh, akta yang berkaitan dengan pemeriksaan secara berkala Hmm. Jadi pemeriksaan secara berkala ni perlu dilaksanakan bagi memastikan bukan setakat keselamatan tetapi juga uh, fasiliti di dalam bangunan itu dapat berfungsi dengan baik. Hmm. Hari ini kita tengok uh, seolah-olah bila masuk uh, apa ni rumah serta rumah apa ni kediaman tu nampak macam uh, tempat yang berhantu hmm. kan, tempat hmm. yang agak menakutkan. Ya, Jadi tembusan, kan? betul, hmm. ini berkait terkait rapat dengan Uh, ...keedah ataupun pengurusan penyelenggaraan bangunan tersebut. Hmm. Maksudnya setakat ini kita tidak ada lagi perundangan yang menetapkan bahawa... ...macam ada satu badan yang perlu memantau. Macam contoh, kalau kita duduk asrama kita ada spot check. Yep. Uh, kalau sebab kita tahu um, pembangunan rumah kediaman tinggi ini... ...banyak dekat kawasan Kuala Lumpur contohnya yeah, yeah, kan. Yeah, yeah. Bila kita tahu benda itu banyak dan banyak kes-kes berlaku... kan ...jatuh dan sebagainya, takkan tak ada satu tindakan yang yang... Perlu ditetapkan, contohnya macam, bila pemisah tadi doktor kata pemisah berkala kan perlu dilakukan. Hmm. Maksudnya sekarang ada ke ataupun tak? Buat masa ni dia adalah dia bersifat uh, uh, pilihan, hmm. uh, bergantung kepada uh, alternatif daripada pihak pengurusan. Uh, seperti yang dimaklumkan dalam uh, tadi kita nampak ada yang menyatakan JMB hmm. Joint Management Body hmm. ataupun hmm. management uh, Council yang menguruskan bangunan uh, berkenaan dengan uh, penyelenggaraan bangunan tersebut hmm. tetapi fungsi dan uh, tanggungjawab mereka adalah sangat terhad yeah. dan untuk kes-kes yang macam ni bila ada kejadian melibatkan uh, kecemasan kemalangan hmm. jadi ialah uh, pihak PBT ataupun pihak yeah. yang berkaitan mungkin akan saling Uh, menyalahkan. Jadi inilah hmm. sepatutnya yang kita perlu perlu elakkan. Kita satu penyelesaian juga lah. Kan? Betul. Dan kalau sebab komuniti hmm. ni, jiran tetangga ni kadang-kadang hanya berperang mulut je. Tapi tak ada tindakan yang praktikal yeah. yang sewajarnya. Ditanya oleh uh, Syahin Adedan, saya nak tanya adakah kita boleh ambil tindakan sekiranya kawasan kita menghalang laluan dan bahayakan seorang seperti kadang-kadang. Uh, jadi... <laughs> itu tindakan hmm. bersamalah lah. Hmm. pihak uh, pengurus uh, apa ni eh uh, joint management body dan juga persatuan penduduk perlu perlulah uh, mengambil tindakan yang pada saya agak agresif sedikit bagi memastikan keselamatan dan juga keharmonian. Sekiranya kita berlembut sambil lewat hmm. macam ah tak apalah sikit uh, jadi benda ni akan berterusan berterusan dan dia akan mendatangkan uh, benda yang kita tidak jangkakan lah. macam hmm. tadilah kes uh, jatuh daripada sofa Sebab yang ter terbiar kita kan. tengok hmm. macam para sendirilah. ya. Ah uh, kalau sebab kita hidup dalam komuniti kan uh, hmm. mungkin ada kawasan tu uh, dia punya keluarga produktif yang uh, Rumah yang sempit tapi anak tu 8 orang hmm. kan uh, kita di tempat Jadi, anak pun terpaksa keluar yeah. bermain ya. Jadi tapi ruang keselamatan tidak ada. Ah uh, dia, dia mencipta satu suasana yang Betul. menakutkan. Ibu bapa kadang uh, terpaksa bekerja, tinggal anak Betul. bermain kan bahaya. Hmm. Kebersamaan tu penting. Ah hmm. uh, maksudnya Mas, setiap penghuni di dalam sebuah bangunan ini, dia ada tanggungjawab masing-masing. Right. Sekiranya satu pihak dia mengabaikan tanggungjawab, uh, jadi dia uh, penghuni ini secara keseluruhan holistik dia akan gagal berfungsi hmm. dengan baiklah. Okay, doktor, selain daripada JDG, mungkin JDG ini agak klise kita cakap untuk meningkatkan aspek keselamatan. Mungkin ada teknologi hmm. lain yang sebenarnya boleh boleh membantu uh, penduduk itu di salah satu kawasan tu tentang aspek keselamatan ni selain daripada CCTV kan Yang setakat ni yang yang uh, teknologi ataupun kaedah yang paling efektif adalah jeriji itu sendirilah hmm. cuma jeriji ni dia ada banyak uh, jenis sama ada yang mudah untuk uh, hmm. mudah untuk digunakan ataupun berfungsi ketika berlaku kebakaran dan ada juga jeriji yang dia apa ni uh, untuk kanak-kanak susah untuk untuk menggunakan maksudnya hmm. hanya boleh digunakan oleh uh, uh, orang dewasa lah. Hmm. Dan kalau teknologi yang yang lebih advance dari segi praktikal bila kita melihat uh, uh, di kawasan kediaman ni kadang-kadang dia dia tak match, dia tak kena dengan dengan keadaan bangunan keadaan tu sendiri dengan hmm. teknologi yang yang hmm. ingin dibawa kan. Hmm. Jadi maksudnya kita uh, agak jauh ke belakanglah. Hmm. Uh, kecuali kalau memang bangunan tu dipen, dilengkapi uh, dilengkapi dengan Uh, smart teknologi ataupun mm. smart building ini uh, mungkin uh, teknologi berkenaan akan relevan betul, lah agak betul, relevan. Betul. Betul. Hmm. Jadi kena uh, ingat juga melibatkan kos. Kos yang terah tak semua orang betul. sanggup yeah. untuk melabur ya untuk itu. Okay. Uh, memang kita mengharapkanlah kepada sinergi pelbagai pihak, agensi ataupun NGO kan ya, di keselamatan itu ya. mungkin ada program macam ah uh, CSR ada melibatkan swasta yang kaya uh. ambil kosan tu contohnya PPR ataupun gaya angkat uh. Uh, kemudian bantu demi keselamatan ya sebab hmm. akhirnya uh, daripada doktor untuk semua penonton nasihat telah diberikan. Yeah. Uh, saya ber uh, memberi ingin memberikan sedikit uh, tipslah hmm. bagi pengurusan bangunan yang berbilang tingkat ni perlu mengambil inisiatif untuk uh, memastikan bangunan fasiliti dalam keadaan selamat. Contoh antara uh, uh, tindakan yang boleh dilaksanakan adalah dengan melaksanakan audit keselamatan. Hmm. Audit keselamatan hmm. Yang dapat memastikan supaya bangunan ni dalam keadaan yang selamat, selamat. Aa, sama ada berkenaan dengan kebakaran ataupun risiko-risiko keselamatan yang boleh menyebabkan aa, kehilangan nyawa ataupun kecederaan hmm. secara menyeluruh. Dan ini kalau kita nampak <coughs> seperti yang di dimaklumkan tadi, kita nampak bangunan kediaman yang berbilang tingkat ini kebanyakan sekarang ni dah aa, usia dia agak uzur hmm. kan dan telah boleh dikatakan usang. Jadi perlu tindakan yang yang drastiklah untuk semua pihak hmm. termasuk penghuni, uh, pengurusan dan juga pihak di, di pihak kerajaan inisiatif supaya uh, dapat memastikan keharmonian di rumah kediaman berbilang tingkat. Hmm. Okay, baik. Baik. Um, terima kasih. Mungkin paling kita dapat berbincang lagi, banyak lagi aspek dapat kita rangkumkan undang-undang hmm. semuanya. Terima kasih kepada Profesor Maria Sevilla, Dr. Irwan Muhammad Ali uh, Jabatan Pengajian Alam Bina dan Teknologi, Fakulti Alam Bina, UITM Chongan Perak berkongsi maklumat dan juga saranan untuk kita semua. Hmm. Hmm. Kita kalau duduk di kawasan pasang puluh kondominium semuanya, maksudnya kita satu rumah kita tu ramai. Aa, jadi berhidup bermasyarakat itu penting dan ibu bapa juga perlu main peranan lah kan. Ah uh, mungkin kita perlu mendidik anak-anak kita kan. Betul. Kalau kita tunjuk hmm. keadaan ah macam ni apa yang ah, boleh yeah. berlaku ah hmm. kita sebab budak-budak ni dia kena nampak depan mata. So kita perlu mendidik benda tu. So dia outreach kepada kawasan yang Kalau cakap dia, dia tak tak, uh, tak nampak okay. ha, kan. Reach the Unreach lah. Oh, cakap English <laughs> eh, pakcik. Eh, okay, lah. Eh? Pak Okey, kita dah berada okay. ketiga. Uh, okay. so, kemudian nanti kita akan uh, kongsikan lebih banyak lagi antaranya hmm. iaitu Nostal hmm. Sini, bersama dengan artis kita. Yeah. Ah, Seperti ini dia okay.